Isu revolusi Harimau Malaya kembali hangat apabila Tunku Ismail Sultan Ibrahim secara terbuka mendedahkan kewujudan pihak yang dianggap sebagai perosak kepada usaha pembaharuan bola sepak negara. Pendedahan ini bukan sekadar luahan emosi tetapi lahir daripada kekecewaan mendalam terhadap sikap segelintir individu yang dilihat lebih mementingkan kepentingan peribadi berbanding kemajuan pasukan kebangsaan. Dalam suasana bola sepak Asia yang semakin kompetitif, revolusi yang dirancang rapi boleh runtuh jika masih wujud budaya lama, mentaliti negatif dan campur tangan tidak profesional yang menghalang proses pembinaan jangka panjang Harimau Malaya. Tunku Ismail menegaskan bahawa perubahan tidak boleh berlaku jika masih ada pihak yang menolak pembaharuan, sama ada secara senyap atau terbuka. Menurut Baginda, antara perosak utama revolusi ini ialah mereka yang takut kehilangan kuasa, kedudukan atau pengaruh apabila sistem baru diperkenalkan. Golongan ini sering menggunakan naratif negatif, mempolitikkan pemilihan pemain, serta memanipulasi pandangan awam demi mengekalkan status quo. Akibatnya, pemain dan barisan kejurulatihan menjadi mangsa tekanan yang tidak sepatutnya wujud dalam sebuah pasukan yang sedang dibina untuk jangka panjang. Dalam konteks ini, nama Dion Kuls turut menjadi perhatian apabila khabar perpindahannya ke Cerezo Osaka mencetuskan pelbagai reaksi. Dion Kuls yang sebelum ini beraksi cemerlang bersama kelabnya dan menjadi tonggak penting Harimau Malaya, dilihat sebagai simbol kepada pemain moden yang berdisiplin, profesional dan memahami tuntutan bola sepak peringkat tinggi. Perpindahan ke Cerezo Osaka bukan sekadar langkah kerjaya, tetapi satu isyarat jelas bahawa pemain Malaysia kini semakin mendapat pengiktirafan di pentas Asia Timur, khususnya di Jepun yang terkenal dengan struktur liga dan pembangunan pemain yang sistematik. Namun, di sebalik berita positif ini, masih wujud suara-suara sumbang yang mempertikaikan keputusan dan hala tuju pemain seperti Dion Kuls. Inilah yang dimaksudkan oleh Tunku Ismail sebagai perosak revolusi, iaitu mentaliti sempit yang gagal melihat gambaran besar. Bagi sesetengah pihak, kejayaan individu dianggap ancaman, bukannya inspirasi. Sedangkan, untuk membina pasukan kebangsaan yang kuat, Pemain perlu didedahkan kepada persekitaran kompetitif di luar negara agar dapat membawa pulang ilmu, pengalaman dan budaya profesional ke dalam skuad Harimau Malaya. Revolusi Harimau Malaya yang digerakkan menuntut perubahan menyeluruh, bukan sahaja dari segi taktikal di atas padang, tetapi juga dari aspek pengurusan, pemilihan pemain, sains sukan dan pembangunan akar umbi. Tunku Ismail berulang kali menekankan bahawa bola sepak moden tidak boleh dibina atas sentimen semata-mata. Prestasi, disiplin dan komitmen perlu menjadi ukuran utama. Namun, perosak revolusi sering menggunakan isu sensitif untuk mencetuskan perpecahan, sama ada melalui media sosial atau kenyataan tidak bertanggungjawab sehingga menjejaskan fokus pasukan. Dalam kes Dion Cools, perpindahannya ke Cerezo Osaka sepatutnya diraihkan sebagai kejayaan bola sepak Malaysia. Liga Jepun dikenali dengan intensiti tinggi, taktikal yang kemas dan disiplin luar biasa. Jika Dion Cools berjaya menyesuaikan diri dan menjadi pemain penting di sana, ia akan membuka mata banyak kelab Asia bahawa pemain harimau Malaya juga mampu bersaing di peringkat tertinggi. Ini selari dengan visi revolusi yang mahu melihat pemain tempatan keluar dari zon selesa dan mencabar diri di liga yang lebih kompetitif. Tunku Ismail juga menyentuh tentang kepentingan sokongan padu daripada semua pihak. Revolusi tidak boleh digalas oleh seorang individu sahaja. Ia memerlukan kepercayaan, kesabaran dan kesatuan. Malangnya, perosak revolusi seringkali muncul ketika pasukan melalui fasa sukar, menggunakan kegagalan sementara sebagai alasan untuk menolak perubahan hakikatnya setiap revolusi memerlukan masa dan keputusan jangka pendek tidak boleh dijadikan ukuran mutlak kepada kejayaan atau kegagalan sesuatu perancangan besar perpindahan dion couls ke cerezo osaka turut membawa mesej penting kepada pemain muda di malaysia ia menunjukkan bahawa laluan ke luar negara bukan mustahil jika mereka bekerja keras, menjaga disiplin dan sentiasa meningkatkan kualiti permainan. Ini juga menjadi cabaran kepada sistem sedia ada untuk menyediakan platform terbaik kepada bakat muda agar mereka tidak terperangkap dalam persekitaran yang mengehadkan potensi. Dalam hal ini, perosak revolusi ialah mereka yang menolak idea perubahan sistem dan enggan menerima hakikat bahawa standard bola sepak dunia sentiasa berkembang. Tunku Ismail dengan tegas menyatakan bahawa Baginda tidak akan berkompromi dengan pihak yang cuba mensabotaj usaha pembaharuan. Ketegasan ini penting untuk memastikan hala tuju yang jelas dan konsisten. Tanpa pendirian tegas, revolusi akan mudah diganggu oleh kepentingan sempit. Baginda percaya bahawa hanya dengan menyingkirkan mentaliti lama dan memberi ruang kepada profesional sebenar, Harimau Malaya mampu bangkit sebagai pasukan yang disegani di Asia. Dalam jangka panjang, kejayaan revolusi Harimau Malaya akan diukur bukan sahaja melalui keputusan perlawanan, tetapi juga melalui perubahan budaya. Budaya kerja keras, disiplin, keterbukaan menerima kritikan membina dan kesediaan untuk belajar perlu menjadi identiti baharu pasukan kebangsaan. Dion Cools dengan pengalaman di Eropah dan kini berpotensi di Jepun boleh menjadi contoh terbaik kepada rakan sepasukan. Kehadirannya dalam skuad kebangsaan bukan sahaja menyumbang dari segi teknikal tetapi juga dari segi mentaliti profesional. Akhirnya, Pendedahan Tunku Ismail tentang perosak revolusi harimau Malaya seharusnya membuka mata semua pihak. Bola sepak negara tidak akan ke mana jika masih terikat dengan cara lama dan kepentingan peribadi. Kejayaan Dion Kuls melangkah ke Cerezo Osaka patut dijadikan simbol harapan dan bukti bahawa revolusi ini berada di landasan yang betul walaupun penuh cabaran. Jika semua pihak memilih untuk menyokong dan bukannya meruntuhkan, tidak mustahil harimau Malaya akan kembali mengaum dengan lebih garang di pentas Asia.